Meme, aku tunjuk aku punya meja, Gary Copperfield tu pun kalah. Aku punya ni 1 megabit streaming. How lah weh? Film apa kau nak tengok? Aku cuma klik je. Aku pun ada. Sekejap je. Eh, setakat macam ni, komputer mak aku kat kampung pun boleh buat tau. Mak kau guna internet? Buat apa? Macam-macam lah. Download resepi. Eh, kuih pun dia jual kat internet tau. Itu bawa TMNet 1515. Hey Lauren. Kau ni di antara 7,000 orang saja yang ada streaming. I terror. Tanya pun. Kau diamlah Roslan. Johan, sambung. Sambung bagi apa? Broadband? Ini broadband tau. 1 megabit per second, you know? I don't know. Ini nak khabar kat Hang lah ni. Wah, boleh cakap Penang pula. Streaming dah tersebar merata-rata. Aku pun nak lah. Surat engineer telekom ni pasang. Johan, 21,000 nanti boleh? Eh, tak boleh. Nak pergi mengundi? Eh, korang semua tak pergi mengundi ke? Eh, masa depan kita tau. Tahu, tahu. Meme, aku tunjuk aku punya meja, Gary Copperfield tu pun kalah. Aku punya ni 1 megabit streaming. How lah weh? Film apa kau nak tengok? Aku cuma klik je. Aku pun ada. Sekejap je. Eh, setakat macam ni, komputer mak aku kat kampung pun boleh buat tau. Mak kau guna internet? Buat apa? Macam-macam lah. Download resepi. Eh, kuih pun dia jual kat internet tau. Itu bawa TMNet 1515. Hey Lauren. Kau ni di antara 7,000 orang saja yang ada streaming. I terror. Tanya pun. Kau diamlah Roslan. Johan, sambung. Sambung bagi apa? Broadband? Ini broadband tau. 1 megabit per second, you know? I don't know. Ini nak khabar kat Hang lah ni. Wah, boleh cakap Penang pula. Streaming dah tersebar merata-rata. Aku pun nak lah. Surat engineer telekom ni pasang. Johan, 21,000 nanti boleh? Eh, tak boleh. Nak pergi mengundi? Eh, korang semua tak pergi mengundi ke? Eh, masa depan kita tau. Tahu, tahu.